got my friends up stuck in the middle of the sea. I sailed around to find you. If you ever find yourself lost in a dark that you can't see, I'll be the light to guide you. Oh, find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me, like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you, like 4, 3, 2, and you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh. Ooh. Iceberg, Iceland, ni bro, Iceland, kan? For ice. If you're tossing and turning and you just can't fall asleep, I'll sing a song beside you. And if you ever forget how much you... Okay, hari ni sekarang kita akan pergi ke pantai Habib Jua, iaitu Diamond Beach. Beach ke beach? Ya. I'm just the pieces of the man I used to be. Too many bitter tears are raining down on me. I'm far away from home, and I've been facing this alone for much too long. No one ever told the truth to me about growing up and what a struggle it will be. In my tangled state of mind, I've been looking back to find where I went wrong. Di suatu hari tanpa sengaja kita bertemu, aku yang pernah terluka kembali mengenal cinta. Hati ini kembali temukan senyum yang hilang. Semua itu karena... Hari satu hari kita cari ais je, daripada cari ais yang dekat tasik, dekat glasier, lepas tu pergi ke pantai Diamond Ice tu. Lepas tu, dekat dengan pantai Diamond Ice, baru kita jumpa the real iceberg.
macam besar, besar bas. Let's go. Subhanallah. Pernah aku impikan betapa beratnya meruntuhkan hatimu. Lama sudah ku menunggu seutas sarapan tulus cintamu. Pernah aku impikan betapa beratnya meruntuhkan hatimu. Lama sudah ku menunggu seutas sarapan tulus cintamu. Takkan ku temui wanita sepertimu. Takkan ku dapatkan rasa cinta ini. Ku bayangkan bila engkau datang, ku peluk bahagiakan aku. Ku serahkan seluruh hidupku menjadi. Lari nak makan pula. Ui, sakit hidung, hidungnya pedih. Tapi makan dekat restoran dekat-dekat dengan iceberg ni. Okay, kita nak dinner awal lah ni. Dinner makan apa? Ha, kita tengok soup apa yang ada. Soup lobster apa? Kat sini, soup apa yang boleh makan? Dia kata ikan poh dah ni. Dia ikan poh. Ya. Betul ya, Pak. Ha, betul dia makan ikan poh. Ini sup ikan poh ni. Poh je je. Poh. Kan bigger lah. Kau kena. Makan nak? Apa yang paling famous kat sini? Lobster soup. Lobster soup. Tapi kalau hangpa nak makan lobster roll pun boleh. Vegan hog apa? Vegan sausage pun boleh. Okay, lobster soup tengok harga. Harga RM33. Lobster soup. RM33. Hasil lah jual aku tu. Aku tengok exigency tu apa? 64 lah. Okay, 64. Okay, 64. Ni sup ni? Haa. Hot coklat? Hot coklat? Tak ada? Ada tak? One lobster soup and one hot chocolate.
Buttermilk chocolate, okay? Credit card? Yeah. You can talk. Number 80. Alright, thank you. Sama. Mai kau ni. Kau tahu ni. Dari sistematik eh. Ada orang. Makan lobster soup and hot chocolate. RM1,950. RM400. Nampak. Dah lah panas. Enggak sejuk. Makan makan panas-panas. Banyak-banyak gila rasa. Berbaloi lah. Okay, sekarang kita bersama dengan Pak An. Pak An ni food critics daripada Newcastle. Baru balik daripada Newcastle je kan? Ya, betul. So saya semua saya kritik habis. Sebab tendensi kandak. So sebelum nak makan biasa Safi tu. Macam coklat ke tu? Nak try macam hilu je. Bismillahirrahmanirrahim. Lobster soup. Ni lobster dah. Oh, ni lobster jantan. Jantan boleh. Saya tak kisah jantan tu tau. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, minum macam minum teh tarik tu. Kuah dia? Kuah dia mengingatkan saya terhadap Hokkien Mee. Sedap? Rasa udang tu. Sup dia. Rasa lobster pula. Tak. 22. Apa dia tadi? Marvelous. Marvelous. Recommended. Recommended eh. 10. Nak wait tak syok? Wait tak syok. Okay. Hari ni kita ramai-ramai nak makan lobster soup dekat food truck sebelah dengan iceberg. Nama food truck ni Mak Sedil. Mak Sedil. Okey, tengok ni. Mak Sedil. Mak Sedil. Mak Sedil apa? Okey, tu dia. Dia kalau tengok sekali imbas tu nampak macam kuah ni kuah mi kari tau. Macam kuah mi kari. Tengok tu. Wih. Tak banyak pun. Sedap. Waduh. Makan. Minum dengan hot chocolate. Roti ke? Roti ni. Roti ni besar larut. Cicah ni lah. Hijau tu. Kukil. Kita sampai ke Sky Rashid Guest House. Malam ni kita tidur kat sini. Oh, cantik lah. Guest house ni. Comel je. Tapi yang lagi cantik tu, view dia. View dia depan. Depan bilik. Masya Allah. Lepas sangat pergi. Terus ambil gambar tu. Kamu tengok lu. Ada buka apa? Masih sunset dia pula cantik semua. Cantik
ni depan depan hostel ni. Kepet. Cuma dah.